Mazif menjemput Yang Berhormat Menteri Ekonomi untuk meneruskan sesi dialog awam. Dipersilakan. Jadi saya buka lah. Saya jemput apa-apa pandangan yang hendak disuarakan. Ada soalan pun boleh, pandangan pun boleh. Minta projek pun boleh, tapi insya-Allah tak tentu dapat. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang Berhormat Menteri, nama saya Jumaat bin Mansur. Saya daripada Linus Malaysia Sdn Bhd. Saya tak payah introduce company tu apa, YB. Persoalan saya ataupun pertanyaan saya sebab dia melibatkan juga tentang industri lah. Malaysian economy on rare earth industry. What is the way forward for Malaysia? Satu. Dan keduanya EV industri. Apa dia? Industri rare earth industry. Rare earth industry. I see. Rare earth industry. Yang keduanya EV ataupun electrical vehicle industry yang mencerminkan kepada green technology. Apakah Malaysia punya plan tentang EV industri? Terima kasih. Dua je. Terima kasih. Kalau ada mungkin kita kumpul 2, 3, 4 soalan. Kemudian dan kalau ada pandangan pun bagus. Maksudnya kalau nak suruh bahagian mana atau cara nak percepatkan pelaksanaan sesuatu. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Syahruni bin Muhammad Akil daripada BSF Petronas Chemical dan juga saya mewakili Gebing Industry Support Group, industri yang beroperasi di Gebing. Satu soalan yang saya ingin kemukakan kepada Yang Berhormat adalah mengenai sustainability yang mengatakan tadi mampapan ekonomi. Buat masa sekarang ini banyak multinational company yang very serious in reducing CO2 carbon footprint, tapi setakat ni Malaysia punya framework tak ada yang untuk promote investment in this arena, because investment require some kind of economic evaluation. Tapi kalau tak ada insentif daripada government, mungkin investment ini tidak dapat dilaksanakan. Jadi saya mungkin soalan ini amat penting untuk investor-investor yang ingin membuat investment dalam sustainability agenda. Terima kasih. Ada mungkin satu lagi soalan? Kalau tak saya jawab dua-dua ni kan. Yang pertama yang pasal Linus dengan EV tadi kan, bukan pasal Linus, pasal rare earth. Malaysia ada potensi yang tinggi sebenarnya kerana setakat bacaan ataupun maklumat geologi yang kita ada sekarang, Malaysia ada deposit mentah rare earth yang agak baik. Jadi maksudnya satu industri yang strategik untuk negara di masa akan datang ialah industri rare earth. Yang kita nak pastikan ialah supaya keseluruhan rantaian nilai rare earth itu dibangunkan dengan memberi nilai tambah terbaik kepada negara. Kita bercita-cita supaya kerangka pembangunan industri rare earth ini mengambil kira keseluruhan dari segi pelumbungan, pemprosesan, dan pemprosesan itu sudah tentu we have to figure out dari segi waste storage juga. Tapi daripada segi itu, after that we also want to make sure that the mined and processed rare earth itu, the applications is also developed here. That's basically the long term plan. Oleh kerana rare earth ini melibatkan dua jurisdiction. Satu negeri kerana dia di bawah bidang kuasa negeri sebagai mineral, dan pusat dari segi beberapa kawal selia. Jadi proses untuk kita mengkaji dan membangunkan framework yang menyeluruh throughout the value chain tu is ongoing now.
Saya boleh maklumkan bahawa memang sudah ada perbincangan, because kita ada ini yang kita kena berhati-hati kan. Rare earth ni semua orang nak, then the price is good. The raw rare earth ni price is good kan. Saya ingat kita kena belajar juga dari segi pengalaman kita membangunkan oil and gas dulu. Kenapa Malaysia mengambil jalan PSC, Production Sharing Contract? Masa tu kebanyakan industri minyak di seluruh dunia ni dia pakai sistem konsesi. Saya ada minyak kat belakang rumah saya. Nah, kau ambil lah, kau bayar aku 5% konsesi, okey. Dan di banyak tempat seluruh dunia masa tu semua macam itu kan. Dia lebih mudah, tapi sebenarnya 90% untung tu syarikat minyak ambil, 5% saja dapat. Jadi benda itu tak berkekalan. Jadi sebab itu the foresight of your grandfather at that time understand enough bahawa we need the scale untuk membangunkan sesuatu khazanah negara macam minyak. More or less kita berdepan juga dengan keadaan yang sama dengan rare earth. That's why kita kena imbangkan di antara keperluan, potensi, pendapatan dengan kelangsungan dan kemampanan seberapa banyak supaya we have the skill dan supaya kita tidak membangunkan industri rare earth itu secara berterabur dan tidak tersusun, because we then lose the skill, we need the skill kan. Jadi itu adalah antara perkara-perkara yang diambil kira sekarang. Is a process, we are going through that. Tapi insyaAllah I'm optimistic that we will be a significant player insyaAllah in the future. Cuma kita nak pastikan bahawa the whole value chain tu is in this country, kerana multiplier effect dia tu penting. You know, dia tak stop saja dekat processing and then is exported elsewhere. We want to keep it here, hasil negara kita, we want it to spin other industries, and itu insyaAllah akan membantu kita dalam industri berteknologi tinggi seperti EV. Jadi on EV itu sebenarnya kalau tengok dalam 2-3 tahun kebelakangan ini, memang dasar kerajaan, walaupun pentadbiran bertukar ganti, tapi dasar kerajaan mengenai EV ini memang cukup jelas. Saya tahu kadang-kadang kalau tengok belanjawan pengumuman, ada yang kurang berpuas hati sebab dia rasa kenapa banyak kelebihan diberikan kepada kereta EV, because that's part and parcel for the national EV plan. Jadi dia ada 2-3 keutamaan kepada EV ini kan. Satu, energy transition. Lebih banyak EV, maka lebih kurang pergantungan kita kepada petrol dan diesel. Kurang petrol dan diesel bukan saja soal alam sekitar, tapi dia juga memastikan bahawa kelangsungan keterjaminan tenaga kita untuk masa akan datang. So that's one stream, kerana negara kita ada komitmen untuk memastikan kita mencapai sifar bersih greenhouse gas emission menjelang 2050. That's a national commitment. So yang itu keperluan EV, kerana sektor yang paling besar yang mengeluarkan greenhouse gas emission ni adalah pengangkutan lah kan. Tapi yang lagi penting juga pada pandangan saya ialah industri EV. Kerana industri EV itu melibatkan juga contohnya bateri. EV bergantung besar kepada teknologi bateri, dan teknologi bateri ini adalah teknologi masa depan. Satu sebab contohnya kita ada handphone sekarang dan dia bukan zaman gedebak macam dulu, ialah kerana bateri zaman sekarang ni jauh lebih cekap dan kecil. Jadi evolusi bateri itu penting kerana bukan saja dia akan mengubah sektor pengangkutan kereta semua, yang lebih penting ialah tenaga. Kerana kalau contohnya kita ada teknologi bateri yang lebih baik, itu akan memastikan bahawa tenaga solar itu boleh digunakan dengan lebih meluas, kerana kita we will be able to resolve
the variability factor of the solar energy sekarang kan. Jadi in the future visi kita ialah untuk kita melihat bandar-bandar, kawasan-kawasan perumahan, penjanaan tenaganya itu dengan solar kerana dia tak payah bayar elektrik untuk jangka masa yang panjang, tapi dia juga tak payah bimbang kalau ribut tak ada elektrik kerana ada battery storage yang mencukupi baik di rumah masing-masing ataupun di kawasan taman perumahan. So EV is very strategic on those accounts, dan saya ingat memang perancangan dan pelaksanaan itu berjalan dengan baik. Cuma syarikat-syarikat besar saja sekarang ni yang ada pelaburan, kerana EV kalau yang berkenderaan, electric vehicle kenderaan, dia bergantung kepada infrastruktur the charging station. Charging station ni sekarang kalau di Malaysia selain daripada Petronas, saya tengok Shell, Tenaga pun semua, yang kerajaan kena fikirkan ialah di masa terdekat nanti, how do we bring that infrastructure outside the urban area? Kerana apabila dia diusahakan oleh sektor swasta, it will be very market driven. Dan bila market driven tu maksudnya kebanyakan infrastruktur EV ni dia lebih betul-betul lah, lebih tertumpu di Kuala Lumpur, di Penang, di kawasan-kawasan utama, kerana di kawasan ni lagi banyak demand daripada EV. But at some point the government has to figure out, and we have to come to that decision dengan kerjasama sektor swasta, how do we equalize the spread of EV di kawasan-kawasan luar tumpuan bandar, supaya peluang ataupun penggunaan EV itu dan seterusnya permintaan terhadap EV juga akan naik. So I think we are on the right track, to be frank. Dan kalau saudara boleh tengok, dia semua integrated tau. This issue about rare earth is also quite connected to also EV. EV is also connected to the second question, which is sustainability. So kalau saudara ikuti antara pengumuman, sebenarnya pengumuman besar, tapi mungkin I think ialah kita dalam kehidupan seharian kita sibuk dengan kehidupan harian kita, cerita harga barang semua kan. We may miss some of the big announcements yang represent a policy pivot for the government kan. Jadi minggu lepas last 2 weeks I've lost sense of track. Saya dah lupa last 2 week ke apa. Ada beberapa pengumuman penting yang kerajaan buat. Pertama ialah kita membenarkan ekspor tenaga baru ke Singapura. Kerana ini perkara yang cukup lama dibincangkan dalam sistem kerajaan. Pandangan pentadbiran sebelum ini ialah tak boleh ekspor. Apa yang kita buat kita kena pakai kat Malaysia. Tapi dia chicken and egg. Kerana kalau kita tak tap into the demand that is growing from Singapore needs about 4 gigawatt of renewable energy. Jadi we miss the opportunity to scale up our RE capacity. Sebab itu that is one of the biggest policy shift in RE dan juga connected to sustainability yang kita dah buat dalam 2-3 bulan yang lepas kan. We hope that will increase immediately the investment in RE because we need to accelerate our RE capacity kan. Why do we need to accelerate RE capacity? Supaya we are now able to attract more companies that require the RE100 certification. So untuk menjawab soalan saudara tadi, part of the ways for us to bring more companies that has to meet the SDG requirements is actually to debottleneck the RE capacity. So now hopefully kalau kita dalam 1-2 tahun akan datang, kita boleh dengan secara lonjakan tinggi menambah kapasiti RE kita, itu secara automatik meletakkan Malaysia sebagai destinasi pelaburan penting di Asia Tenggara ini. Sebab itu kita tak boleh dikebelakang berbanding dengan negara lain when it comes to RE capacity.
Dan Pahang sebenarnya ada a big opportunity for that kerana RE in the future, in fact not in the future, sekarang ni kan, pendekatan solar dia bukan lagi 100% solar saja. Kerana solar ni dia akan ambil tanah. Jadi always ada masalah kalau kita buka solar banyak, tanah habis, mana nak tanam. Now is basically the concept is very integrated. It's called agrovoltaic punya farm. Maksudnya solar tu dibina tinggi supaya kawasan bawah itu dia jadi taman pertanian. Dan taman pertanian tu dia jadi taman pertanian moden dan sebagainya. So Pahang sebenarnya dengan kedudukan Pahang sebagai a potential food basket, Pahang pun masih lagi ada keluasan tanah yang baik. Is actually, yalah, I think dari segi solar exposure, sun exposure itu pun mencukupi kerana dia agak utara. I mean the conventional wisdom is that the further south you are, dia payah sikit. But it's not, you know, so far kita tengok lebih kurang sebenarnya di kawasan tengah ke kawasan selatan pun sebenarnya masih lagi ada kapasiti matahari yang tinggi. So for example, Pahang ada potensi yang besar untuk RE kan. Sebab itu kita membenarkan selepas ini penjanaan tenaga boleh baru secara willing seller, willing buyer on self-contained. So contohnya kalau Niza, dia ada kilang dia, saya sebelum ini dia kena melalui banyak proses dan kena melalui grid sebagainya. I cannot sell to you directly. Itu yang kami rasa melambatkan. Now, if you have the demand, I can build and I can sell to you directly. Dan ini kita rasa akan mempercepatkan lagi bukan sahaja kapasiti solar, tapi juga akan mempercepatkan teknologi storage, battery storage. Because for that to happen, to manage the variability, kita perlukan bateri kan. So tujuan kita buat begitu kerana pandangan yang kita dapat daripada industri ialah mereka benar-benar mahukan the security itu, not semata, and juga the freedom for them to come in, bawa kilang dia berbilion ringgit kat sini. They want to make sure that memang ada solar kat situ and they manage it sendiri with they manage the variability kan. So debottlenecking solar and RE is one key strategy. The other strategies is obviously to bring down SDG compliance ni ke peringkat sampai ke SME. Sekarang ini dari segi kesedaran, dari segi kepatuhan SDG ni, dia banyak hanya terhad kepada syarikat-syarikat yang disenaraikan di pasaran saham. Kerana memang is an investor's requirement for SDG punya requirement, jadi hanya syarikat-syarikat ini yang akan mula melaporkan dari segi kepatuhan SDG dan sebagainya. Cuma kita juga mengambil maklum there is an urgent need untuk bring up SDG awareness and compliance kepada SME, sebab this SME sebenarnya part of the global value chain. Jadi kalau syarikat dia katakanlah di Gebeng, kilang di Gebeng produce gasket. Gasket tu dipakai oleh oil and gas huge company maybe dekat Gulf. Dan that company memang ada ESG requirements that dia kena patuh sesuatu. Nak tak nak, walaupun di Malaysia it's not a problem to them, tapi kalau dia tidak mematuhi keperluan SDG, ESG yang keperluan ESG yang diperlukan, they will be phased out daripada the global value chain. So the challenge now is to very quickly bring up as many SMEs. So we are looking at how exactly do we want to do it, because dia tak boleh stick. Because there's no, untuk dia orang, buat apa saya susah payah, is a cost to me because saya tak perlukan. So most probably we have to look at, what kind of, I wouldn't say incentive, but in what environment
that SMEs think that is beneficial for them to start incorporating and adopting ESG compliance. And the more we do that, the more it is attractive kepada MNCs to come here, because they know that the value chain is already ESG compliance in the future. Jadi ya, kalau ada soalan lain yang mungkin tidak terlalu besar ke langit kan, something yang more relate, those are all the big industry punya concern kan, rare earth, EV, apa nama ni, ESG requirement. Kalau ada soalan-soalan lain ataupun cadangan-cadangan lain, we are here to listen, more importantly than anything else. Assalamualaikum, YB Rafizi. Nama saya Mazlim bin Hussein. I'm from Kuantan Port Consortium. We are the port operator. As you clearly stated just now, that Pahang is quite a blessed state in terms of solar energy. But I would like to point out here is the minerals that we have in this state. From the presentation just now, we can see that kedudukan ekonomi Pahang pendapatan was -14 dari segi sektor perlombongan. For your information, Kuantan Port, if not the biggest, one of the biggest port in Malaysia that handle dry bulk cargo, pukal kering. We've been handling bauxite, iron ore and coal. Obviously, bauxite has got some issues before. However, we have pretty much resolved it. We never stop exporting bauxite through Kuantan Port. In fact, we have a special equipments and cranes to handle this cargo, and it has been no problem and good productivity. My point is, YB, this state has got a lot of minerals, tapi dari segi policy, dari segi SOP semua tu, I think all of us have to work together so that we can come up with we can streamline the guidelines, the policy, the SOP, so that we can export the minerals from Pahang. For information, there are millions of tons of bauxite is actually existing on the ground in Pahang, and there are more available. Not just bauxite, but also other minerals, for example, iron ore and manganese and silica sand. So these are actually our bread and butter as a port, apart from container and stuff and palm oil. But I really hope that both the government and the state government and the federal government can look at it so that we can streamline, so that we can start again to export our minerals. Thank you. Ada other questions sebelum saya respon, kita kumpul 2-3 dulu kan. Either way. Hello, YB Rafizi. My name is IR Kwa. I'm representing Federation of Malaysian Manufacturers, Cawan Timur. I have a few questions. Number one is, as we know, our PM has gone to China to woo investor. So I understand from Maida also, many Chinese investors are looking at MCKIB. But we feel, FMM feel, many tax incentives are given to FDI. We shouldn't neglect incentive for our DDI also. So we feel, FMM, we are 70% our member are SME, but we feel that the tax incentive given to FDI. And then all FDI coming to MCKIB, they are given a special permit to import whatever material duty-free to build a factory. So that in a way doesn't benefit downstream manufacturers in Kuantan. So that's point number one. So FMM, we have been always advocating to the government, buy Malaysian products. Because Malaysian products also of good quality. Therefore, we humbly ask our authority, be it ECAR or MIDA or NMOF, in your negotiation with FDI coming to MCKIB, that certain terms in the investment to include to buy Malaysia product.
So that will spur our local SME as well. Because the FDI, they got so many tax incentive, the only thing benefit is provide job employment for Pahang, anak Pahang. Other than that, I think we should look at how to spur the economy, how to help our SME to be a supply chain to this MNC. This is what happened in Penang. Penang is E&E hub. But over the years, the E&E in Penang, MNC have built up the linkage supply chain for the local SME. So the local SME also growth along with the MNC. So along that, I think we in Pahang should also help the local SME lah. That we also can grow together, we also can benefit, just not the FDI lah. So that's all, YB. Thank you very much. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera YB Menteri, YB Exco. Saya Muhammad Yusri bin Muhammad Nur dari Pahang Skills Development Center, iaitu pusat latihan kemahiran milik Kerajaan Negeri Pahang. Jadi sebentar tadi semasa pembentangan daripada Penggal IPU ada menyatakan bahawa guna tenaga yang tidak penuh berkaitan kemahiran terus meningkat, di mana kita kata kekurangan pekerja mahir dan pekerja separuh mahir yang boleh kita memenuhi keperluan yang perlu ada sekarang ni. Jadi sebagai pusat latihan kemahiran ataupun TVET Center, saya tertarik dengan cadangan daripada kerajaan untuk kita bangun buat kerjasama dengan pihak swasta untuk memajukan untuk terus spurs TVET punya industri lah, di mana melatih lebih ramai golongan belia dan sebagainya dalam bidang TVET ini. Cuma sedikit mungkin pandangan, kita ada juga sekarang ni yang institusi latihan TVET milik kerajaan, sebagai kita ada ILP, IKBN, college community. Jadi saya mungkin sedikit pandangan saya, yang tadi okey dengan industri, it's very good idea YB Menteri. Cuma mungkin dengan institut latihan untuk kita yang dah hadir sekarang ni, mungkin kita boleh perkasakan lagi untuk mereka menjalankan kursus-kursus untuk yang teknologi terkini. Sebagai contoh, kami pun ada menjalankan kursus on energy, on solar. Kita ada laksanakan kursus-kursus sedemikian. Jadi untuk kita meningkatkan lagi pasaran pekerja-pekerja kita mahir dan separuh mahir, mungkin juga pihak kementerian ataupun pihak kerajaan boleh melihat bagaimana untuk kita meningkatkan ataupun kita membantu institusi TVET milik kerajaan untuk lebih berdaya saing. Terima kasih. Kita sampai pukul berapa ni? Satu. Tadi ada soal Mazlin tadi kan pasal ekspor, kan. Dia memang different jurisdiction, maksudnya mineral tu di bawah kerajaan negeri, tapi saya notice SOP dan kadang-kadang itu dibuat di pusat. So insyaAllah I think that's di bawah NRECC. Saya sampaikan kepada NRECC dan supaya kita boleh tengok kalau di Pahang contohnya, what you can do to accelerate biarlah di mining sector dan sebagainya lah. But I think secara keseluruhan lah, we do need that very close collaboration di antara semua agensi, so that kita manage the industry holistically. Sebab there is the trend lately around the world lah. Sebab more and more countries nampak bahawa mineral ni is precious assets. So if you look at Indonesia, and Indonesia basically ban exports nickel ke apa, because what they want is that they want the manufacturer to come to the country so that you move up the value chain, kan. Jadi sebab itu saya sebut bila saya komen pasal rare earth tadi juga, kan. I think in principle we really want as many industries, minerals industries to
thrive. But we also want to make sure that we approach it holistically supaya as much as possible mana yang kita ada demand untuk kita drive up the value chain so that it's processed and manufactured here, that's as best as possible we can do here lah. But in terms of, saya bersetuju lah, in terms of SOP dan sebagainya tu, itu perlu close collaboration, and that's something that we can remind kementerian, and I think that's managed under Kajian. Ada satu majlis, iaitu Majlis Mineral Negara, and that's where sebenarnya all these issues are discussed and improved. Jadi saya boleh sampaikan kepada YB Nick supaya to see what are the pain points yang melibatkan, contohnya kalau di Pahang, how to accelerate further the mining industry lah. Saya tak pasti the drop 14% tu is due to what, but most probably that's COVID lah. I think so. The number 2022, I think compared to before, that's basically COVID punya effect lah kan. IR Kuai tadi from FMM mentioned about incentives for DDI. Next week hari Jumaat, I think we have National Investment Council, Majlis Perundingan Pelaburan Negara, where we discuss lah the policies, the way forward on incentive. So I will definitely bring it up dan sampaikan, kerana insentif ini di bawah MITI dan juga Kementerian Kewangan. So I think there's also, kalau kita lihat, ada nada yang baik daripada Perdana Menteri, sebab Perdana Menteri pun memang menyebut bahawa kita perlu tingkatkan, beri tumpuan kepada domestic direct investment, DDI. So Kementerian Kewangan pun ada meletakkan sasaran DDI supaya pertumbuhan ekonomi terus juga dipacu oleh DDI dan private consumption, bukan semata-mata bergantung kepada FDI. Jadi saya akan sampaikan hasrat daripada wakil-wakil FMM di Kuantan. I'm sure that's the feeling throughout the country, that we need a mechanism so that we can drive the DDI equitably. Yang itu saya bersetuju. We have to relook. Dan it's in the process sebenarnya. Memang semalam kita ada mesyuarat Majlis Tindakan Ekonomi Negara. Salah satu perkara yang kita putuskan ialah untuk kita tengok balik with the economic planning, with the investment planning, and see how we can streamline all the enablers, incentive dan sebagainya kan. But it's a process, I think I don't think the government should be in the habit of making reckless announcements about this and that. So we have to see the overall. Tapi insyaAllah, I think the intention is to really make sure that our investment climate is robust, and for that the robustness also rests quite significantly with the domestic direct investments. So hopefully dalam belanjawan 2024, dia tak lama dah, 4-5 bulan daripada sekarang, we will be working closely dengan MOF and MITI to see how we can build that environment for DDI. Termasuk juga seperti feedback daripada IR Kuai tadi, iaitu how do we want to make sure that whatever foreign direct investments ada significant multiplying effect to the downstream to build and cultivate the SME. I mean, I have to admit, obviously I don't go through area by area, and so I worked here 20 years ago, so I'm pretty familiar with oil and gas downstream lah. But beyond that,
I'm not fully aware. Tapi in principle, you want to keep as much of the value chain in the country as possible. Whether the activity tu is at the upstream, kalau di upstream pun we want to keep it downstream. Kalau contohnya di FDI itu datang kat sini, foreign investment, kita pun wants to grow the economy industry regionally and locally supaya kita boleh create as many SMEs. So I think in terms of policy direction, that's given. How exactly with the nitty-gritty itu, that's something yang kita boleh tengok dengan teliti lah sebagai persediaan. And the good thing is the government is re-looking across the value chain, daripada agensi pelaksana, dari segi insentif yang ada dan sebagainya. I hope that this will be reflected dalam bajet yang akan datang lah, bit by bit. So dari Sri tadi sebut pasal TVET dan sebagainya. As best as possible, kita nak galakkan institusi TVET ni to have very close tie up dengan industri. Sebab the nature of technical skills sekarang ni, dia begitu cepat bertukar. Jadi pendekatan lama yang mana silibus itu dibuat di peringkat tertinggi, kemudian diperturunkan, kemudian dia punya lapisan-lapisan untuk kita tukar silibus dan sebagainya tu, dia banyak lapis, dia banyak birokrasi. Yang itu tu sebenarnya sudah kurang sesuai. Dan sebab itu secara arahan kabinet kepada agensi terbabit ialah seberapa banyak yang boleh. Pertama, kalau ada pihak swasta yang nak ambil alih, you give it to them. Kerana dia ada keperluan dia bukan pandai saja-saja dia nak buang masa dia melatih. Dia melatih tu sebab dia ada keperluan dia dalam kilang dia, dalam industri dia kan. So mana yang boleh diambil alih, kita bagi ambil alih. Tapi kalau yang lain itu, seberapa banyak yang boleh, kita nak pastikan bahawa kandungan dan juga industri linkage tu lebih baik. Sebab itu kena ada lebih banyak flexibility di antara TVET dengan tu kan. Jadi saya setuju sebenarnya ada terlalu banyak bidang-bidang baru yang menawarkan potensi kepada tenaga kerja kita. I mean, you are talking about solar lah, you are talking about biomass lah kan. Jadi telco tak payah kata lah, all sorts of things kan. In fact, contohnya kajian akan terus bagi tumpuan kepada solar. Ini bagi contoh kan. The moment the solar rooftop takes up, tiba-tiba dia akan ada satu bidang kerja yang baru, iaitu pasang solar dan juga maintain solar. Technician. Benda tu akan ada permintaan yang mendadak contohnya kan, dan dia akan ada shortage lah. Kalau nak tunggu institusi daripada peringkat atas buat silibus berturun lambat kan. It's a lot better that institusi TVET kita go to the market, tie up terus and offer terus kan. Cuma yang kajian di peringkat Kementerian Ekonomi sedang usahakan, kita nak tengok dalam bentuk kerangka macam mana kita boleh bagi insentif latihan itu. Sebab kita nak galakkan seberapa banyak kan. Untuk bidang tech sebenarnya, we are looking at the national scale upskilling punya program. Cuma this is the bit yang agak berlainan lah. Selalunya bootcamp ni dibuat virtually. Sebab dia untuk orang nak pergi dia nak ambil masa. Sebab kebanyakan yang belajar bootcamp ni dia part time. Dia dah memang kerja, dia ambil masa semua. Jadi the trend anywhere in the world is a lot of it is virtually. Jadi TVET kena tengok how exactly you want to come in the tech industry yang dia banyak virtual. Tapi kalaupun ada bidang-bidang lain yang bukan tech, ada juga sebahagiannya itu memerlukan kepakaran asas dalam coding dan sebagainya. I think that can be incorporated. Tapi secara dasar, of course, this is being streamlined dekat peringkat pusat lah.
Tetapi I can tell secara dasarnya ialah we want TVET institutions to go out there and tie up. What we will do is we will be looking at how do we want to provide the framework and incentive to facilitate the tie-up supaya ada financial benefit, industrial benefit dan juga kepada kan. So those are in the making. Cuma kepada Pahang Skill Development Center dan sebagainya, I think you can already plan for that. Supaya you have one step ahead, you fikir, you can already knock doors. Sebab kita kena beralih daripada a very rigid skill certificate system to a very agile upskilling continuing kan, because that's what the industry wants lah. Mungkin ada satu soalan terakhir sebab sekarang dah pukul 1 kan. Saya tak apa, saya boleh bercakap sampai pukul 3, but I think you guys want to eat. Pukul 1 dah kan. Okay, ada 2. Then I think we adjourn from there. Ada 3 pula. Okay, so go ahead. Bismillahirrahmanirrahim. Yang Berhormat Menteri dan Yang Berhormat Esko. Nama saya Saiful Bakhtiar Haji Ibrahim dari Pusat Khidmat Kontraktor dari Kementerian Pembangunan Usahawan dan Koperasi Kuskop. Saya just would like to relate juga dengan apa pertanyaan atau pandangan apabila melibatkan dari segi pembentangan sebelah dibentangkan tadi juga sebenarnya. Apabila ada touch on two things melibatkan pelombongan dan juga pembinaan. Of course apabila melibatkan pembinaan, bila dibentangkan tadi dari segi percentage on KDNK yang dilaporkan negatif 4.4% berbanding peringkat nasional is negatif 1.4%. Dua sektor yang kita kira tidak meningkat berbanding sektor lain. Persoalan atau pandangan saya cuba just nak relate that dari peringkat negeri Pahang Berhormat Menteri, Pahang adalah di mana kontraktor yang berdaftar dengan diiktiraf Sijil Taraf Bumi Putera antara yang tertinggi di kalangan 4 negeri. Di mana kalau saya boleh sebutkan, yang pertama didominasi oleh Selangor 9,958, Johor 7,471, Kedah 6,765, Pahang 6,020 berbanding 14 negeri yang lain. Dan apabila direlate dengan pembinaan, kita adalah sektor yang agak ke belakang. Saya kira apabila kita melibatkan peringkat PKK juga ada melibatkan Libat Urus dengan peringkat persatuan kontraktor di negeri Pahang dan juga di peringkat CIDB, dan banyak rungutan yang saya bawa di sini. Kebetulan kita membawa suara di peringkat bawah juga, di mana projek-projek yang terdapat di negeri Pahang ini memanglah ada tetapi agak limited. So berbanding jumlah kontraktor yang sedia ada semakin meningkat. Untuk makluman Yang Berhormat Menteri dan tuan-tuan dan datuk-datuk sekalian, susulan pembukaan G1 pada 2018 ataupun kalau orang lama kita panggil kelas F lah. Sekarang ni kita panggil G1 hingga G7. So peningkatan ketara di kalangan kontraktor semakin meningkat lah. So sebab itu saya relate tadi, Pahang antara nombor 4 yang tertinggi di kalangan negeri yang lain. Apabila pembinaan tu agak rendah dan tidak dapat ditingkatkan, saya kira inilah satu forum ataupun medium untuk saya membangkitkan isu ni supaya dilihat kembali dari segi kerja-kerja ataupun projek-projek yang mungkin pernah diangkat di peringkat kementerian atau jabatan di peringkat kementerian dan mungkin dikatakan tidak mendapat lekat lah, orang panggil ayat dia, tak dapat peruntukan ataupun di channel ke di kementerian negeri-negeri lain, dan saya harap dapat dilihat kembali kerana ialah ia dapat sedikit sebanyak dapat membantu dari segi projek-projek pembinaan yang di negeri Pahang. Walaupun kita maklum banyak juga projek-projek yang ketika ini agak keadaan sakit apabila melibatkan kenaikan harga barang. Walau bagaimanapun apabila kita berbincang dengan pihak JKR, jadual kadar harga 2023 telah diperkenalkan. Tetapi sikit sebanyak ia dapat membantu walaupun tidak membantu keseluruhan. So sebab itu saya kira mungkin di peringkat YB Menteri, kalau ada forum-forum yang bersama di peringkat MOF atau peringkat M10 boleh diangkat untuk dapatan yang daripada negeri, hasil kita bangkitkanlah Berhormat Menteri. Itulah dapat saya
kad cadangan untuk makluman. Sekian. Selamat petang YB. Kami daripada Alliance Steel Malaysia Sdn Bhd. Untuk maklumat YB, Alliance Steel merupakan pelabur asing yang terbesar di kawasan industri RMKe-12 setakat ini. Di sini kami ingin membukakan dua soalan. Yang pertama berkenaan kenaikan harga utility air dan elektrik. So seperti kita semua tahu, kenaikan harga utility air dengan elektrik bagi industri berat telah meningkatkan pengeluaran kos dengan kos end user secara langsung. So kita ingin mendengar pandangan YB dalam perkara ini. Dan soalan yang kedua, menyusul kepada dasar insentif yang dibangkitkan oleh FMM tadi, sebenarnya sebagai pelabur DMCKIP, Alliance Steel tidak dapat lagi penunaian insentif yang telah dijanjikan oleh agensi kerajaan yang berkenaan. So kita ingin mohon jasa baik YB untuk bagi cadangan bagaimana kami boleh selesaikan isu ini. Terima kasih YB. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kepada YB Menteri dan YB Exco. Saya Pengurus Besar Persatuan Nelayan Negeri Pahang, mewakili nelayan di Kuantan terutamanya dan pihak-pihak berkepentingan di Kompleks LKM Kuantan. Selaras dengan hasrat Kerajaan Negeri Pahang untuk menjadikan Kuantan sebagai bandar perikanan, so saya mohon pihak negeri memberi sedikit tumpuan lah untuk segala infrastruktur di Kompleks LKM Negeri Pahang. Bagi pihak LKM, dah beberapa kali kita membawa isu ni kepada peringkat MAFS dan Kewangan. So setakat ini kita tak ada apa-apa lagi keputusan lah yang boleh selesaikan isu di Kompleks LKM Kuantan, terutamanya infrastruktur. Untuk makluman YB Menteri, usia kompleks itu sudah menjangkau 30 tahun. Semestinya lah infrastruktur dia semakin meruncing. Macam saya setuju tadi, solar, tenaga solar mungkin boleh di-apply di situ sebab macam tadi beritahu, kos utility memang semakin meningkat dan tugas LKM adalah memberi lebih kepada kebajikan dan sosial kepada pengguna di kompleks. So bila kos yang terlalu tinggi itu memang pihak pengurusan kompleks tidak mampu untuk mengeluarkan kos-kos berkaitan dengan infrastruktur yang semakin meruncing sekarang lah. Harap dengan Libat Urus ini akan memberi kesan kepada kompleks kami lebih kepada infrastruktur, dan lagi bagus kalau lebih terus kepada pemodenan kompleks, sebab kompleks ini memberi kalau kita tengok jumlah pendaratan, LKM Kuantan merupakan kompleks LKM Kuantan merupakan pendapatan, menghasilkan pendapatan pendaratan yang tertinggi ketiga di Malaysia, dan yang mengikut jumlah kompleks LKM di bawah LKM sebanyak 48 kompleks LKM, Kuantan merupakan kompleks LKM yang tertinggi menghasilkan tangkapan pendaratan tangkapan ikan lah, bernilai lebih kurang 600,000 sehari. So saya harap dengan ni pihak negeri boleh memberi tumpuan sikit kepada infrastruktur, terutamanya di Kompleks Kuantan. Terima kasih. Baik, yang pertama Zal PPK tadi kan pasal ialah keadaan itu berlaku di seluruh negara lah. Jumlah kontraktor yang ada jauh lebih ramai daripada jumlah kerja yang ada lah kan. Dari segi berapa dan sebagainya tu sudah tentu projek baik di peringkat negeri ataupun peringkat pusat kan, dia berasaskan kepada perancangan dan keperluan. Cuma kebelakangan ini memang kita banyak peruntukan, kita alihkan peruntukan itu kepada pembaikian ataupun menambah baik
infrastruktur, orang ramai yang daif. Sebab tu tengok peruntukan kepada sekolah daif, peruntukan kepada hospital, klinik daif dan sebagainya, baiki jalan dan sebagainya kan. Walaupun saya sudah tentu tidak akan tahu in detail lah berapa projek dan sebagainya, tapi secara prinsipnya kebanyakan daripada projek ini adalah boleh memberi manfaat kepada kontraktor-kontraktor yang lebih kecil. And I think that's going forward. Not so much because kita nak create jobs untuk mengambil kira jumlah kontraktor yang lagi banyak, but memang ada keperluan untuk kita membaiki secara cepat dan besar-besaran fasiliti-fasiliti biasa orang ramai yang daif kan. Dan this small job sebenarnya bukan jenis yang kontraktor besar-besar lah. Most probably it will filter down dan dia akan cascade down kepada kontraktor-kontraktor yang kecil. Cuma I think in the long run juga one of the challenges dalam ekonomi kita ialah soal skill. Sebab kita ada 95% daripada syarikat perusahaan di Malaysia ini, 95% adalah perusahaan kecil dan mikro. Dia tak sederhana pun, kecil dan mikro. 70% daripada perusahaan di Malaysia ini adalah perusahaan mikro yang maksudnya 5 orang ke bawah, baik daripada rumah dan sebagainya. Jadi bila negara ekonomi berkembang, dia pergi ke sektor yang lebih tinggi macam so yalah tenaga boleh baru dan sebagainya. Kalau kita tidak bina skala di kalangan yang di bawah ini, termasuklah kontraktor-kontraktor sebagainya kan, mereka akan terpinggir daripada laba ekonomi yang dijana. So that's a challenge. Jadi sebab itu satu usaha juga yang insya-Allah kita akan perhati, kita akan tengok. Of course from our perspective dekat EPU, Kementerian Ekonomi, ialah kita nak tengok kerangka dasar yang macam mana yang boleh membantu kan. It's not at our level, sebenarnya it's not so much about individual project. What we do, kita tengok ini kemampuan kita, berapa banyak yang boleh pergi kepada sektor, tapi dia diuruskan oleh kementerian masing-masing. But at the macro planning, kita tahu bahawa masalah skala itu adalah masalah utama dalam ekonomi kita. Jadi kita kena tengok kerangka dasar yang perlu ada untuk kita menggalakkan skala yang lebih besar. Baik sama ada mergers and acquisition ke, JV ke, yang itu sesuatu yang insya-Allah akan dilihat secara makro di peringkat Kementerian Ekonomi, kerana kita tak boleh berterusan macam ni. 95% syarikat kat Malaysia ni mikro, kecil dan ke bawah. Sebab itu kalau kajian pun buat dasar, kita kena ada sasaran untuk menaikkan gaji sekian, kebanyakannya tak boleh buat. Sebab dia kata matilah kita orang. Sebab sebenarnya walaupun dia syarikat, walaupun dia perusahaan, tapi tahap dia tu betul-betul di bawah lah. Jadi kalau kita tengok di negara lain, ekonomi lain, cara dia macam mana dia membesar lah, sama ada secara organik ataupun secara menggabung ataupun secara upskilling dan sebagainya lah. Itu adalah satu perkara yang insya-Allah dasar itu akan dikaji dengan lebih baik lah kan. So I think it's an ongoing process. Cuma kepada PKK juga kan, kepada kontraktor, usahawan di bawah, InsyaAllah kita perlu bekerjasama untuk membina skala itu. Because only when you have the skill, then you have access kepada the job atau pasaran yang lebih besar. Kalau tidak, kita crowding out. Itu yang jadi sekarang ni. Yang kontraktor G kat bawah ni, dia crowding out. Sebab kerja ada banyak tu je. Kontraktor banyak, so dia crowding out. What we need to do is that selain daripada kerajaan tengok projek kecil dan sebagainya, is how to graduate more daripada kontraktor kelas G semua ni, naik ke atas supaya they can start bidding for bigger project and they can start being on their own lah.
So those are also consideration yang kita akan tengok dengan teliti jugalah. Lain still tadi ada dua perkara. Satu is soal kenaikan harga elektrik dengan air lah. Utility, I think it's part and parcel of the process lah, I have to say kan. Jadi bila kita buat keputusan itu di peringkat kajian pusat, kita tengok there are two considerations yang kita tengok. Pertama, kita tengok consideration is it fair or not. Jadi to be frank, over many years, especially the energy lah, the electricity tariff in Malaysia was heavily subsidized. In that sense, I think over the years, this is also my appeal to our industrial friends. You know, as much as I understand the pain bila electricity tariff for the big industries to go up, yes, tapi I hope kita juga balance it with the benefit of the past, because the accumulated benefits of the past of the subsidies that government has given through the electricity tariff sebenarnya banyak. The cost to the government every year is about kalau kita tak ubah tarif itu, the cost can go to as high as 15 billion a year. Dan sebahagian besar daripada tarif ini sebenarnya to the industry. That's why we have to, and I hope we embrace it with the positive challenge that hopefully this will build up our competitiveness at par dengan competitors yang tidak ada electricity tariff. Even now ada, I mean government is still giving subsidy to industries for the electricity tariff. Cuma tak sebanyak yang sebelum ini lah. We basically phase it out kan. I think the same thing for water. But what is most important, I think we do also make comparison to make sure that our tariff is still competitive regionally. So that we want, whatever we do, we want to make sure that it doesn't hurt the industry disproportionately, because we still want Malaysia to be competitive compared to our regional competition. So we can give assurance that all the decisions that government make when it comes to tariff, it's not just a question of governments restructuring our economy. We want to maintain the competitiveness when compared to regional competitors juga. For the Alliance Steel punya incentive, what I suggest is this: you write to me, then I'll send it to the right departments. So you can get my address, everything daripada website. Write to me, I will remember. And the Alliance Steel specifically remind us the government has not, you have not gotten your incentive. It's not under my jurisdiction, but what I can do is I can basically knock on the right door and remind them so that they attend to it. Soalan yang terakhir tadi pasal LKIM jadikan, in terms of the overall planning, it fits. Memang betul lah, kita melihat Pahang, Terengganu, Kelantan sebagai food basket. That's the way forward. We think that's how we can balance the industrialization on the west dengan keeping important industry in the east kan. Cuma bila kita lihat, and this is the structural challenge dengan jatikan lah. Bila kita tengok di beberapa tempat, bukan di Pahang lah, tapi di tempat-tempat yang lain, jati ikan ni kerana is a choice kepada nelayan, dia pergi yang kerajaan punya LKIM ataupun dia pergi kepada yang swasta punya kan. So there are always that inherent and structural challenge lah kerana the skill dan sebagainya. But nevertheless, I think the best for me to do is to, when kita go through senarai projek dan sebagainya untuk rolling plan tahun depan, untuk RMK seterusnya juga, I will go through the overall holistic planning sebenarnya untuk melihat how do we transform
East Coast sebagai basket makanan untuk Semenanjung, and obviously facilities seperti jeti ikan dan sebagainya is central to that. Kerana saya mengakui salah satu perkara yang juga jadi cabaran besar secara sosioekonomi di peringkat Kementerian Ekonomi ialah macam mana kita mengubah dan menaik taraf sosioekonomi nelayan. That is really a great challenge. Kerana banyak perkara yang intrinsic, dari segi cabaran dia, dari segi amalan dia dan sebagainya lah. So rather than going case by case ataupun project by project, selalunya kami dekat APU, Kementerian Ekonomi, we start with the big picture dulu. Okay, these are the problem, begini cabaran dia. Kerana bila kita plan itu, we will take into account the whole country, dan kemudian kita sesuaikan dengan perancangan khusus untuk negeri Pahang, untuk jeti di Pahang dan sebagainya. But saya sendiri yang hadir ni, saya sendiri dengar, insyaAllah dia lekat dekat kepala saya supaya we will be able to see macam mana lah untuk kita capai cita-cita itu untuk melihat Pahang, Terengganu dan Kelantan menjadi basket makanan kepada Semenanjung. Jadi saya ingat kita berhenti dekat situ. Terima kasih banyak-banyak. Proses ni akan berterusan. Maksudnya kalau siapa yang ada pandangan dan sebagainya, you can just write in, insyaAllah. As best as possible kita akan cuba. Cuma saya harap juga semua fahamlah bahawa kami menyediakan untuk 32 juta rakyat Malaysia dan juga dengan beribu-ribu agensi kerajaan dan juga berpuluh ribu syarikat swasta. Jadi pandangan itu macam-macam. Jadi yang terbaik yang kita boleh buat ialah kita cari common features daripada semua yang dicadangkan ini. Kita cari common features dan peruntukan itu digunakan sebaiknya untuk membangunkan sama ada projek ataupun dasar yang kesannya itu dapat kepada seberapa banyak. Jadi mungkin dia tak direct, dia tak seperti yang diminta, tapi yang akhirnya kita bangunkan itu ada juga tempias-tempiasnya yang sedikit sebanyak menyelesaikan perkara-perkara yang disebut. Jadi saya ucapkan terima kasih banyak-banyak atas kehadiran pada hari ini. Terima kasih Saudara Niza, dia pun exco, dia dengar. Lepas ni apa-apa minta dengan dia kalau kat Pahang kan. Dan insya-Allah kita teruskan proses ini supaya belanjawan akan datang, supaya baki 2 tahun lagi untuk rancangan Malaysia ke-12 ini, dan yang penting persediaan untuk rancangan Malaysia ke-13 yang kita akan mula tahun depan itu benar-benar merapatkan jurang daripada apa yang dirancang oleh kerajaan, apa yang akan dilaksana dengan apa yang betul-betul diperlukan, mengambil kira pandangan semua pihak daripada rakyat biasa dan juga pemegang taruh di bawah seperti saudara-saudari. Jadi dengan harapan itu saya ucap terima kasih. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Yang Berhormat Menteri Ekonomi atas sesi dialog awam itu tadi.